Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Syakim, Kad Matrik 1010. Saya Nina Mahendran, Kad Matrik F1013. Saya Putri Syara, Kad Matrik 1012. Hari ini saya akan jelaskan atau memberitahu langkah sebelum menggunakan mesin EDM. Mesti kau tak tahu kan macam mana nak mula menggunakan mesin EDM. Jom saya ajar. Mula kita buka switch. Dah menyalin. And yang kedua, kita akan hidupkan mesin. Okey, lepas tu buka switch ni. Switch ni. Tekan ni. Lepas tu tekan ni. Lepas tu tunggu kejap. So ini adalah sistem paparan mesin ATM. So mula-mula kena tekan MDI, seterusnya edit, lepas tu F1. Seterusnya paparan akan menunjukkan open file. Execute program kumpulan kita, seterusnya kena tekan butang F7 dan juga F5. Ini adalah output kumpulan kita. Okey, ini adalah cara untuk membentuk mesin EDM. Pertama kali kena tekan MDI, lepas tu edit, lepas tu off, lepas tu ni. Back to me. So last, kita akan tutup mesin ni. Ini. And then dah siap. Ya. Itu saja daripada kami pada hari ini. Terima kasih. Bye.